Vai, Isaac! Vai, Isaac! Dança aí! Kosong apa? Enam.
快点。我要上架，你们送你。刘烨。Thank you.
行了。Hey.
Faizan. Oh, hebat Faizan. Dia sekian lepas sambil video. Tuan, dia kena maaf pakat. Masa high tech. Amin. Dah. Oh, sebuah tipu. Bukan tipu dulu. Terima
Oh, macam jazik ke menang lah. Ya, relax lah. Lawan aku lama tak dapat.